buat masa ini dan sini hmm. Kerajaan Madani pada fasa akhir dalam meneliti merangka ramdang-ramdang anti-buli 2025 antara sebelas dasar dalam akta anti-buli yang mana disetujui oleh kabinet ialah definasi skop pemakaian penubuhan dalam bidang kuasa tribunal anti-buli mekanisme aduan prosedur masa kanak-kanak Remedy Tribunal, semak dan imbang pelaksanaan, peranan dan tanggungjawab, penempatan institusi tribunal dan perkara berkaitan akta ini, pemantauan dan pelaporan, perlindungan institusi pendidikan dan akhir sekali perlindungan identiti dan kerahsiaan kanak-kanak. Maknanya kita akan fokus penting daripada pendekatan berasaskan hukuman kepada pendekatan pencegahan, perlindungan dan pendidikan demi kesejahteraan generasi muda kita. Sekali lagi saya ingin memberikan jaminan di dalam Dewan ini bahawa Kerajaan Madani komited untuk membentangkan rang undang-undang ini pada mesyuarat parlimen kali ini mana yang telah dijanjikan. Kita dapat lihat antara cabaran yang sentiasa saya sebut dalam Dewan ini daripada beberapa sesi yang lepas ialah cabaran bagi kawasan pendalaman, kepulauan dan luar bandar. Ini satu cabaran yang memang uh, dalam bahasa teknologi anak-anak muda, cabaran real time. Maksudnya sekarang saya cakap ni inilah cabaran yang Menyedari cabaran inilah di mana yang amat berhormat dan menteri telah menyebut untuk tahun 2026 membutuhkan Uh, peluasan mahkamah bergerak di Semenanjung yang merangkumi perkhidmatan seperti mahkamah kanak-kanak bergerak inilah halatuju yang mana mahkamah nak pakai pada tahun 2026 perwujudan bank saksi kanak-kanak lori bilik bicara kelengkapan ICT, uh, VNJ kelengkapan ICT, VNEJ supaya bila kes-kes yang menyebabkan fokus kepada kes-kes kanak-kanak ini boleh menjadi kepada aspek utama supaya tak adanya kes di, dibuang atas tajuk pengsaksian itu tidak mencukupi. Saya nak menjawab tentang memperkasa institusi parlimen ini. Apa gunanya kita bercakap tentang demokrasi kalau peruntukan bajet untuk mengimplementasi demokrasi tersebut tidak wujud. Itu sebabnya saya kata kerajaan Madani di bawah Perdana Menteri ialah kerajaan hashtag walk the talk. Kita janjikan Parliament Services Act kita tunaikan kita kata menggunakan 2 tahun untuk pelaksanaan dalam proses dan bajet tahun 2026 ialah komitmen tersebut sebab kita kadang-kadang dengar bahawa jawatan kuasa pilihan select committee mengatakan cabaran di segi kewangan wahal di dalam dewan ini pada hari ini sebagai contoh Belanjawan negara diluluskan oleh ahli-ahli parlimen. Takkanlah ahli-ahli parlimen yang bertanggungjawab untuk meluluskan belanjawan. Tidak boleh memberikan komitmen yang besar dan mempersoal kerajaan tentang komitmen kerajaan kepada institusi parlimen. Jadi belanjawan ini saya harap yang digunakan pakai oleh parlimen saya cukup yakin dengan kepentingan kedua-dua speaker akan memberikan definasi sebenarnya atas maksud saya makna imbang. Kalau sistem Hakiman tidak bebas. Siapa yang nak melabur Tanzin? Mereka tak akan yakin sebab mereka akan menganggap ini adalah apa demokrasi kangaroo ni hanya berlakon belakon demokrasi. Itu sebabnya bukan hanya bercakap tentang demokrasi tapi instrumen, infrastruktur demokrasi itu diberikan komitmen pemisahan kuasa oleh kerajaan. Jadi ini adalah antara detik bersejarah dalam memperkukuh kebebasan institusi parlimen menjadikan Malaysia antara negara di rantau yang berjaya melaksanakan otonomi institusi legislatif secara menyeluruh.